kompromi pelaku buli bakar dihentikan pengajian. Assalamualaikum dan selamat malam. Berita tengah malam bersama saya, Nazri Fahmi Syukri. Tiada kompromi dalam soal disiplin apatah lagi melibatkan kekerasan. Pegawai Kadet Akademi Latihan Ketenteraan UPNM yang didakwa di mahkamah kerana cederakan juniornya guna serika wap panas bakar berdepan dihentikan pengajian dan bayar balik semua wang tajaan. Tegas Menteri Pertahanan Dato' Sri Mohd Khalid Nordin, lembaga siasatan telah selesai menyiasat kes terbabit dan hukuman terhadap kadet itu akan ditentukan hari ini. Dia akhirnya akan menjejaskan kedudukan mereka. Mereka dibuang, mereka diberhentikan, mereka kena bayar balik. Dan kalau sesuatu insiden itu melibatkan kes polis pergi ke mahkamah, maka saya pasti pembelajaran mereka semasa ada dalam universiti itu, kalau masuk je mahkamah, kalau ikut aku, dia akan digantung pembelajaran. Tambah beliau, kementeriannya mengamalkan keterbukaan untuk bekerjasama dengan pihak polis membabitkan kegiatan buli berkenaan. Sementara itu, Kementerian Pendidikan Tinggi KPT akan mengadakan perbincangan komprehensif bersama Kementerian Pertahanan bagi memastikan keselamatan pelajar di kampus terjamin dan insiden buli tidak berulang. Ini termasuk mengkaji semula dasar sedia ada untuk memperbaiki sistem disiplin dan prosedur bagi menangani salah laku buli dengan lebih cekap. Selain itu, kerjasama rapan dengan agensi kekuasaan akan dijalankan jika terdapat sebarang pelanggaran serius yang melibatkan undang-undang negara. Mengenai kes buli di UPNM, KBT menyerahkan sepenuhnya siasatan kepada pihak polis dan akan memberi kerjasama penuh untuk tindakan lanjut. Pada masa sama, keperluan rawatan dan kebajikan pelajar yang cedera akan terus diberikan sebaiknya. Polis menemui mayat seorang wanita berusia 80-an dipercayai dibunuh anaknya sejak 3 tahun lepas di Taman OUG Kuala Lumpur. Difahamkan suspek lelaki berusia 50-an menyimpan mayat ibunya di dalam peti ais selepas membunuh mangsa pada Mac 2021. Suspek dilaporkan mengalami masalah kesihatan kronik membuat laporan polis setelah kehabisan wang simpanan. Susulan laporan, polis menahan suspek di lokasi kejadian. Mayat mangsa ditemukan di dalam peti ais dengan keadaan berbalut plastik dan tuala. Suspek dilaporkan turut berada bersebelahan peti ais terbabit ketika polis tiba di lokasi kejadian. Mayat seorang lelaki ditemui terapung berhampiran kampung Bukit Malut, Langkawi, Kedah pagi tadi. Mangsa dikenali sebagai Syarani Ghazali, 32 tahun, ditemui dalam keadaan tidak berbaju dan berseluar hitam kira-kira 10 meter dari titi nelayan. Mangsa yang bekerja sebagai nelayan dilaporkan keluar dari rumah kira-kira pukul 7 malam semalam, dipercayai mencari siput yang merupakan rutin harian mangsa. Turut ditemui plastik berisi siput kupang. Mangsa dikatakan mempunyai penyakit sawan dan kali terakhir mendapatkan rawatan adalah pada tahun 2017. Ketua Polis Daerah Langkawi ACP Syahriman Asyari dalam satu kenyataan memaklumkan pemeriksaan awal tidak menemui sebarang unsur jenayah yang boleh dikaitkan dengan kematian. Kes diklasifikasikan sebagai mati mengejut. Seorang peniaga maut selepas motosikal ditunggangnya terlibat dalam kemalangan dengan sebuah kenderaan pacuan 4 roda di Jalan Tengku Mizan, Kuala Terengganu pagi tadi. Mangsa Sulaiman Mamat, 67 tahun, meninggal dunia di Hospital Sultanah Nur Zahirah akibat cedera parah. Ketua Polis Daerah Kuala Terengganu, Assistant Commissioner Azli Muhammad Noor berkata, memaklumkan kenderaan pacuan 4 roda yang datang dari arah Alor Jambu, Kuala Nerus menghala ke Pasar Borong Gong Pau, terlanggar bahagian belakang motosikal mangsa. Pemandu kenderaan pacuan 4 roda itu tidak mengalami sebarang kecederaan. Kes sedang disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.
7 ahli sindiket pemborong dadah ditahan dalam 3 serbuan perasingan di Keluang Johor Bahru dan Iskandar Puteri pada 3 dan 4 November lalu. Suspek terdiri daripada 3 lelaki dan 2 wanita tempatan selain 2 wanita warga asing berusia 27 hingga 62 tahun. 2 daripadanya didapati positif dadah dan 1 suspek mempunyai rekod berkait dadah dan jenayah. Sindiket dipercayai aktif sejak Ogos lalu. Sindiket ini menggunakan rumah teres dalam kawasan gated dan guarded untuk membungkus dan sebagai stok penyimpanan sebelum diedarkan ke pasaran-pasaran di sekitar negeri Johor. Hasil siasatan awal mendapati sindiket ini boleh dikategorikan sebagai pemborong yang besar. Dia beli, dia repack dan dia akan jual. Selain daripada itu, hasil siasatan awal juga mendapati sindiket ini juga memproses jus yang mengandungi dadah untuk pasaran tempatan. Turut disita 4 buah kenderaan, barang kemas, peralatan proses dadah, wang tunai berjumlah RM12,200 dan pelbagai jenis mata wang asing bernilai RM2,961. Dua sindiket pengedar dadah tumpas, ia menerusi serbuan pasukan polis dari bahagian siasatan jenayah narkotik Petaling Jaya KLIA serta polis bantuan MEHB KLIA 2 pada 6 dan 7 November lalu. Melibatkan tangkapan dua lelaki tempatan serta rampasan dadah jenis ganja anggaran berat 187 kilogram, cendawan disyaki mengandungi dadah anggaran berat 847 gram, cecair campuran ganja anggaran isi padu 80 ml dan syabu anggaran berat 8,000 gram ataupun 8 kilogram. Nilai keseluruhan rampasan melebihi RM6,456,000 dan nilai sitaan berjumlah RM76,000. Seorang lelaki tempatan berusia 28 tahun ditahan berhubung kes menceroboh sebuah bangunan di Bukit OUG, Kuala Lumpur. Individu terbabit dipercayai menggunakan botol berisi minyak untuk menceroboh dan memecahkan pintu bangunan tersebut. Hasil pemeriksaan mendapati suspek yang bekerja sebagai penghantar barang itu memiliki 8 botol air mineral yang diisi dengan minyak petrol. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Rusdi Muhammad Isa dalam kenyataan memaklumkan setiap botol tersebut telah diikat bersama 1 biji mercun bola. Selain itu, terdapat sebotol air aluminium disyaki telah diisi penuh dengan mercun bola. Kes disiasat di bawah Seksyen 436 Kanun Keseksaan dan Seksyen 6-1 Akta Bahan-Bahan Kakisan dan Letupan dan Senjata Berbahaya 1958. Seorang warga Bangladesh direman 6 hari dipercayai mengemukakan dokumen palsu berjumlah RM1.11 juta bagi kemasukan 600 pekerja asing ke Malaysia. Perintah reman dikeluarkan selepas permohonan dibuat Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM. Suspek berusia 47 tahun itu merupakan seorang pengarah syarikat berkaitan pembekalan tenaga manusia. Siasatan awam mendapati suspek melakukan perbuatan tersebut pada tahun lalu dengan mengemukakan butir mantan palsu sebuah kementerian. Suspek ditahan semalam di pejabat SPRM Selangor. Reman ke atas suspek bermula hari ini sehingga Sabtu. Tiada unsur jenayah dikesan berkaitan kes beg berisi wang tunai RM1 juta yang dilaporkan hilang Rabu lepas. Siasatan polis mendapati kes itu lebih berbentuk kecuaian ketika menutup pintu van dan ia bukan satu komplot untuk mencuri atau merompak wang terbabit. Kita monitor the whole thing lah, the whole episode dari tempat dia collect. So bila dia ambil selekoh kat highway itu, pintu terbuka dan satu bungkusan jatuh. Dia pun tak sedar. Sampai dia sampai ke next bank, baru dia sedar.
Dua pengawal keselamatan yang ditahan sebelum ini juga telah dibebaskan dengan jaminan polis. Beg berkenaan dilaporkan hilang selepas kutipan dilakukan oleh sebuah syarikat keselamatan dari sebuah bank di Ampang. Pertubuhan Kebajikan Serantau Muslim menyokong ucapan berani Dato' Sri Anwar Ibrahim. Pendirian tegas itu menurut setiausahanya Muhammad Faris Azhan mewakili suara Islam global selama ini yang mahu kezaliman ditamatkan di Palestin. Serantau Muslim menyeru masyarakat antarabangsa menyokong gesaan Malaysia untuk mengenakan embargo senjata dan pengusiran Israel daripada PBB. Selain itu, usaha bantuan kemanusiaan ke Gaza wajar dipertingkatkan. Di samping itu, pertubuhan berkenaan mendesak untuk menghentikan segera serangan ke atas rakyat Palestin. Pengukuhan kerjasama antara negara Islam dalam membela nasib Palestin perlu bukan saja sebagai umat Islam tetapi demi kemanusiaan. Tindakan rejim Israel yang menyasarkan pasukan pengaman PBB di Lubnan turut disela kerana tidak menghormati kedaulatan antarabangsa. Bahawa Sekretariat kepada Lembaga Pengampunan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya adalah bahagian Undang-Undang Jabatan Perdana Menteri, bukan Kementerian Wilayah Persekutuan. Kecoh dengan dakwaan berpusing-pusing seorang ahli parlimen pembangkang. Dalam sidang parlimen, dia cuba beri bayangan yang Lembaga Pengampunan bagi Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya dikawal selia Menteri Undang-Undang. Tuduhan dicanang ketika cuba menunggang isu pengampunan bekas Perdana Menteri. Semakan pasukan Biar Betul mendapati, tuduhan terbabit tak benar. Bukan setakat gancil, tuduhan itu juga pelik memandangkan ia dilempar bekas Menteri Undang-Undang. Bagi mengelak salah faham melarat, bahagian hal ehwal Undang-Undang Jabatan Perdana Menteri tampil keluar kenyataan. Tegas agensi tersebut, Perlembagaan Persekutuan dengan jelas nyatakan menteri terlibat lembaga pengampunan ialah Menteri Wilayah. Menteri Undang-Undang pula bukan setakat tak anggotai lembaga itu, beliau juga tak terbabit apa-apa urusan berkaitan lembaga pengampunan. Usah politikkan segala benda, tak perlu buka pekung sendiri dengan rasa kuasa menteri mampu ubah peraturan. Terima bahan fitnah atau disyaki tidak betul, segera lapor ke MCMC. Biar betul, tak pasti, jangan kongsi. Masih lagi dalam berita tengah malam, Proton akan memulakan pemasangan tempatan bagi model Saga di Mesir bermula bulan depan. Ini sebagian usaha Malaysia untuk membawa identiti baru dalam kerjasama bertukar kepakaran antara negara. Mulai bulan Disember, dan ini menunjukkan potensi bukan saja untuk keperluan Mesir tetapi untuk menjadikan Mesir sebagai perantara untuk ekspor ke kawasan utamanya utara Afrika dan beberapa negara Arab. 16,000 unit disasar dipasang sehingga 2026 dengan nilai dianggar RM570 juta. Pusat pemasangan serantau di Giza, Mesir akan menjadi yang pertama untuk model pandu kiri syarikat itu di luar negara. Tiada perlindungan kepada sesiapa pun yang terlibat dalam kes rasuah termasuk individu yang menjadi pemberi maklumat bagi pembongkaran kes berkenaan. Sebaliknya, ia akan diserahkan sepenuhnya kepada siasatan SPRM termasuk skandal rasuah membabitkan 8 adun yang meminta wang sebagai balasan menyokong kelulusan projek. Jadi patut kita konsisten. Rasuah ini bukan kita harus guna pilih kasih. Ya. Kalau ada bukti, ambil tindakan. Ya. Sama ada dia mungkin pro kerajaan madani atau anti, itu tak berbangkit. Ya, arahan kita jelas. Siapa yang terlibat, mesti. Terdahulu Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki mengesahkan seseorang memberi maklumat bagi kes klip video beberapa adun membincangkan rasuah telah berjumpa pegawainya pada 30 Oktober lalu. Pusat Panggilan Setempat PPS Sistem Saraan
Perkhidmatan Awam SSPA ditubuhkan oleh Jabatan Perkhidmatan Awam JPA. Ia bertujuan memberi penjelasan tepat bagi mengelak kekeliruan dalam kalangan penjawat awam berhubung sistem saraan baru itu. Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Tan Sri Wan Ahmad Dahlan Abdul Aziz berkata penubuhan PPS memudahkan penjawat awam mengajukan soalan secara langsung kepada pegawai yang terdiri daripada ahli jawatankuasa kajian SSPA. 20 pegawai yang mengendalikan PPS itu terlibat secara langsung dan mempunyai pengetahuan mendalam mengenai sistem SSPA. Setakat ini, data diperoleh JPA menunjukkan penerimaan penjawat awam terhadap SSPA amat baik. Dan saya sekali lagi menyeru kepada semua penjawat awam untuk memilih SSPA bagi memberikan satu jaminan yang lebih baik apabila mereka pencen kelak. Ketua Pengarah Penyiaran Dato' Suhaimi Sulaiman menerima anugerah pencapaian sepanjang hayat pada Majlis Makan Malam Gala Jubli Intan Kesatuan Wartawan Kebangsaan Malaysia NUJM. Anugerah tersebut disampaikan timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Fadilah Yusof. Dato' Suhaimi menyifatkan penganugerahan tersebut amat bermakna untuknya dan menjadi pemangkin setelah 34 tahun berkecimpung dalam industri penyiaran. Bila kita bekerja keras ya, dan kita suka apa yang kita buat dan kita dihadiahkan pula sesuatu oleh rakan-rakan dalam dunia atau industri kita, jadi inilah saya rasa penghormatan yang paling istimewa buat saya lah. Pelbagai dari luar wartawan, dari editor, kemudian penyampai, kemudian CEO, kemudian sekarang ni jawatan saya Ketua Pengarah Penyiaran di RTM, dan saya sangat suka bekerja dengan semua pekerja-pekerja di RTM. Kementerian Pertahanan terus komited memperkukuh tata kelola pengurusannya terutama melibatkan isu rasuah. Menterinya Dato' Sri Muhammad Khalid Nordin berkata penambahbaikan itu diyakini akan membawa kepada perubahan institusi yang lebih mampan dan berdaya saing. Kementerian Pertahanan komited untuk menyemak dan membuat segala pembaruan yang bersesuaian bagi memastikan sistem kerja kita tidak lapuk, tidak membuang masa atau membazirkan sumber. Kita akan berusaha mewujudkan satu ekosistem dan persekitaran yang menyuburkan integriti yang sifatnya anti korupsi, anti culas dan anti khianat. Beliau berkata demikian dalam ucap tamat perasmian sambutan Hari Integriti Nasional 2024 peringkat Kementerian Pertahanan Malaysia. Mekanisme harga dua peringkat disifatkan paling sesuai diguna dalam pelaksanaan subsidi bersasar RON 95 mulai pertengahan tahun depan. Ia ambil kira kemampuan kaedah itu dalam menangani risiko kenaikan harga barang mendadak dan inflasi. Dalam keadaan sekarang yang kita sama-sama sedang menangani kos sara hidup, perkara yang kita perlu elakkan ialah melonjaknya inflasi. Kerana kita telah tengok pelaksanaan GST dan juga pengapungan harga minyak bermula tahun 2015 itu telah menyebabkan antara tahun 2015 hingga 2018 kenaikan harga makanan dan inflasi antara 3 ke 7% secara berterusan. Mekanisme harga dua peringkat membabitkan harga bersubsidi yang kekal pada paras ditetapkan kerajaan untuk 85% rakyat selain harga yang diapung untuk golongan 15% isi rumah tertinggi. KPDN Kelantan lantik 113 pemborong dan peruncit bagi memastikan bekalan makanan mencukupi ketika banjir. Turut sama diberikan kemudahan itu 15 pengusaha dan stesen minyak di negeri itu. Kesemua yang dilantik itu akan diberikan kuota tambahan sebanyak 30% berbanding kuota asal membabitkan 21 barangan keperluan asas. Untuk pencik pemburu terpilih ini, kita bagi kuota tambahan kepada dia untuk 5 bulan sebanyak 30% daripada
kota asal. Bermula daripada bulan November sehingga ke bulan Mac 2025. Ini atas tujuan, diorang pastikan bekalan dalam masa 5-6 bulan ini mencukupi untuk bekalan jika berlaku bencana banjir. Pemegang lesen pemborong dan peruncit yang dilantik juga akan mengadakan program jualan rahmah di premis masing-masing sekiranya berlakunya banjir. Program latihan pengurusan bencana D-MAX dirangka bagi menguji tahap kesiapsiagaan semua agensi terlibat dalam menghadapi sebarang situasi atau bencana. Ia disertai 216 peserta program melibatkan 9 agensi antaranya Polis Diraja Malaysia, Angkatan Pertahanan Awam, Kementerian Kesihatan serta Kelab Tasik Putrajaya. Di mana jemput bencana ini juga bertujuan di dalam kita untuk menguji kita punya Incident Command System ataupun ICS, di mana untuk menguji kemampuan agensi penyelamatan khusus di wilayah Persekutuan Berjaya untuk merancang aspek strategi yang kita akan jalankan, tactical, komunikasi, mobilize daripada segi aset, di mana dari segi awareness, daripada segi persediaan, daripada segi quick response di dalam Putrajaya. Program D-MAX dilaksanakan secara tahunan dengan kerjasama pelbagai agensi dan jabatan. Pemain industri pertahanan negara digesa menyediakan peluang kerjaya kedua kepada bakal pesara veteran Angkatan Tentera Malaysia ATM. Ini khususnya mereka yang mempunyai obligasi kontrak dengan kerajaan. Pendekatan tersebut bukan hanya memberikan nilai tambah kepada ekosistem industri pertahanan, bahkan membantu melestarikan sosioekonomi mereka. Masih ada ruang pengukuhan dan pemantapan yang perlu sama-sama kita usahakan. Hebat perlu terus proaktif memeta kerjasama dengan pelbagai agensi dan syarikat swasta serta pendekatan baru yang boleh memberikan manfaat kepada veteran ATM dalam meneroka peluang kerjaya kedua. Sultan Perak Sultan Nazrin Shah berkenan melancarkan buku bertajuk Tun Abdul Razak Imagining Malaysian Future Through His Lenses. Ia sebagai penghormatan kepada Allahyarham Tun Abdul Razak, Perdana Menteri kedua Malaysia yang dikenali sebagai bapa pembangunan Malaysia. Buku yang disunting oleh Profesor Ulung Datuk Dr. Rajah Rasiah dan lain-lain memberikan perspektif baru mengenai sumbangan besar Tun Abdul Razak dalam memajukan Malaysia. Dalam titah baginda, Sultan Nazrin mengalu-alukan buku itu sebagai warisan yang sangat membina yang akan membantu pembaca memahami cabaran semasa dan masa depan negara. Majlis pelancaran turut dihadiri Raja Permaisuri Perak Tuanku Zahra Salim serta pemimpin kerajaan lain. Majlis Sukan Kedah Darul Aman KDFC mengumumkan penstrukturan semula pengurusan kelab itu termasuk melantik dua ahli lembaga pengarah baharu, antaranya pelantikan Izzati Muhammad Daud sebagai ketua pegawai kewangan kelab tersebut. Pemilik KDFC Tan Sri Dr. Muhammad Daud Bakar berkata pelantikan itu sejajar dengan keperluan menangani cara kerja baharu dan cabaran semasa yang dihadapi. KDFC turut mengumumkan pelantikan Nur Amirul Din sebagai pegawai media baru bagi mengendalikan urusan media kelab KDFC di bawah pengurusan Sang Kenari Senior Berhad. Beliau berharap semua pihak menghormati perubahan ini seterusnya memberi yang terbaik dalam memberi nilai tambah yang berimpak tinggi kepada KDFC. Kejohanan hoki trofi juara-juara Asia ACT Wanita 2024, skuad hoki kebangsaan sekali lagi dirundung kekecewaan apabila tewas kepada China 0-5. China yang memakan aksi dengan karang membolosi gawang skuad negara yang diberi julukan Malaysian Tigers pada minit ke-12. Bersambung suku ketiga, skuad China mengandakan kedudukan selepas memanfaatkan pukulan sudut penalti pada minit ke-41. Sebelum meledakkan satu lagi jaringan untuk meletakkan pasukan itu pada kedudukan selepas 8 minit kemudian. Tidak cukup dengan itu, China terus menambah duka skuad negara dengan jaringan keempat dan kelima. Kebesaran itu menyaksikan Malaysia berada di kedudukan terakhir carta selepas tewas dalam dua perlawanan.
Pemain pertahanan Harimau Malaya, Harik Haikal Mahu, rakan sepasukannya menjadikan perlawanan menentang Laos dan India sebagai medan terbaik untuk bangkit selepas mengalami kekalahan kepada New Zealand bulan lepas. Harik yang membuat penampilan pertama dalam skuad senior ketika menentang New Zealand yakin persiapan latihan sedia ada mampu memberikan keputusan cemerlang. Saya rasa sentiasa ada. Tapi itu saya perlu tunjukkan di atas padang dengan sesi latihan dan semuanya. Bagi saya, kalau diberikan peluang, insyaAllah saya akan berikan yang terbaik sentiasa. Of course lah, kalau diberikan peluang dapat pair dengan Dion pula, alhamdulillah saya rasa pengalaman yang satu lagi ditambah baik. Tetapi bagi saya pernah dah dengan Dion, walaupun tak pernah main bersama, tapi training pernah dah dalam camp-camp sebelum ni. Bagi saya dia seorang pemain yang sangat bagus, berkualiti, leadership dia sangat bagus. Hari ditemui di KLIA sebelum berangkat ke Bangkok, Thailand bagi pertemuan menentang Laos pada 14 November. Selepas itu, skuad Harimau Malaya akan ke Hyderabad untuk perlawanan menentang India pada 18 November ini. Dua perlawanan persahabatan itu dijangka sebagai penentuan kesebelasan utama skuad bagi aksi Piala ASEAN yang akan membuka tirai saingan pada Disember depan. Sementara itu, penyerang Harimau Malaya Sergio Aguero tekad untuk mempamerkan aksi terbaik sekiranya tersenarai dalam kesempatan utama pada dua perlawanan itu. I think he prefer me as a midfielder. So let's see because I'm still new with him. It's only two trainings. We have time, one more day of training and then we see on the game. But as we see on training, he prefer me as a midfielder. Yeah, I hope. I always hope to be here. I always hope, and of course, I will try my best and I will give my best for the national team and also to be called up for the cup. I hope, because last year I have the chance to play and I was very happy. Dalam hal itu, Ketua Jurulatih Harimau Malaya Paul Marty Vicente memilih khidmat penyerang Fergus Chenery untuk menggantikan pemain sensasi Robin Morales yang mengalami kecederaan. Beralih ke perkembangan badminton, Kumamoto Masters di Jepun. Pasangan bergu lelaki negara Gozife dan Nur Izzuddin Rumsani memulakan kempen dengan cemerlang selepas menumpaskan pasangan Taipei Lin Ping Wei dan Su Qingheng di pusingan pertama. Pada saingan yang berlangsung di Jinizeng Kumamoto Prefecture itu menyaksikan pasangan negara itu menang dengan 21-12 dan 21-17. Pasangan di ranking ketiga bakal berdepan rakan profesional Nur Azrin Ayub dan Tan Wee Kiong, ranking ke-40 dunia pada pusingan kedua. Dalam balik itu, pemain persangan lelaki negara Justin Ho cemerlang apabila mengenepikan pemain ranking ke-36 dunia dari Korea Selatan, Jeong Hyuk-jin, 21-15 dan 21-15 dalam perlawanan pertama kelayakan. Dia yang kemudiannya bertemu seorang lagi pemain Korea, Chul Gyeong-hyuk, dipaksa berbalik peluh apabila diheret beraksi dalam 3 set sebelum melangkah kemenangan 21-15, 20-22, 21-17 sekaligus menempah tiket keundian utama untuk berentam dengan Zijia. Sekian berita tengah malam dari Sungai Kesegara Palestin Pasti Merdeka. Saya Nazif Amir Syukri. Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.